someone Assalamualaikum dan salam sejahtera uh, untuk video kali ini saya ingin menceritakan sedikit tentang uh, kekurangan zat besi ataupun dalam bahasa inggerisnya iron deficiency selalunya bila kita ada kekurangan zat besi, kita akan juga mengalami masalah anemia malah majoriti kepada pesakit-pesakit yang datang berjumpa saya kerana gejala dan masalah anemia kebanyakannya adalah disebabkan oleh kekurangan zat besi dalam satu bentuk ataupun yang lain. Jadi zat besi ini sebenarnya hanya kita akan dapat daripada makanannya. Jadi kalau kita tidak cukup setengah kumpulan makanan ataupun kita kurang baik dari segi pencernaan, maka kita tidak dapat mengambil masuk zat besi yang kita makan itu. Jadi ini adalah antara sebab utama mengapa pesakit kita mendapat anemia. Jadi kalau kita lihat dari segi sebabnya, kenapa kita boleh kekurangan zat besi, kita boleh bahagikannya kepada dua. Satu, sama ada pesakit itu tidak mendapat uh, zat besi dengan secukupnya. Sebenarnya, masalah ini adalah lebih um, banyak kita lihat daripada pesakit pediatrik di mana mereka hanya minum susu ibu sahaja ataupun mereka minum susu tepung yang tidak ada zat besi di dalamnya tidak diperkuatkan dengan zat besi ataupun mereka terus minum secu lembu saja jadi uh, yang punca-punca uh, ini agak kekurangan daripada zat besi. Jadi kalau kita dapat uh, susu tepung yang sesuai untuk bayi, maka semua elemen-elemen um, um, yang penting dalam pembentukan darah ini akan terkandung dalam makanan bayi tersebut. Jadi salah satu sebab lain mengapa bayi tidak dapat Uh, uh, mendapat zat besi yang cukup ialah masalah pencernaan. Uh, Kadang-kadang sebabkan diet mereka tak seimbang ataupun makanan mereka yang uh, tidak dimasak dengan betul, mereka mungkin mendapat masalah di mana terdapat cacing dalam perut mereka dan sekiranya ini berlaku, mereka tidak dapat menghadamkan zat besi yang mereka makan. Jadi itu selalunya kita lihat daripada sudut uh, tidak dapat cukup zat besi pada kita. Eh juga kita dapat lihat pada pesakit-pesakit yang tidak makan daging langsung sama ada dari segi pilihan ataupun disebabkan oleh agama. Jadi mereka selalunya boleh memakan suplemen yang lain yang punya zat besi. Jadi selalunya di Malaysia ini tidak selalu berlaku masalah sedemikian. Jadi sekiranya mereka mengambil suplemen dengan cukup berserta dengan makanan-makanan lain, setengah sayur-sayuran juga mempunyai elemen-elemen zat besi. Tetapi dari segi makanan tersebut, kandungan zat besi dalam dalam daging adalah lebih tinggi berbanding dengan daripada sayur-sayuran. Da, tetapi kalau kita hanya makan daging saja kita tidak dapat mencernakan makanan kita pula jadi kita kena ada pemakanan yang seimbang dari segi sayur-sayuran dan juga daging okey jadi kalau um, sistem pencernaan kita sihat maka kita dengan mudah dapat memasukkan dalam badan kita zat besi ini tanpa ada masalah langsung jadi sekiranya berlaku um, kehilangan zat besi ini perkara yang paling penting sekali yang kita ingin tahu ialah sama ada kita ada masalah pendarahan atau tidak. Sekiranya kita berlaku pendarahan, bukan saja uh, darah merah itu yang keluar, tetapi zat besi juga akan keluar daripada badan kita dan kalau kita tangguhkan uh, penyiasatan maka kalau kita biasa saja kita akan kurangkan zat besi dan sekiranya kita kurang zat besi dan kita juga kehilangan darah, kita tidak dapat membuat darah dengan baik dan masalah anemia kita akan menjadi lebih meruncing. Jadi selain pada pendarahan itu, cara untuk kita tengok sama ada berlaku pendarahan atau tidak, kalau kita tidak dapat de lihat dengan mata kasar ialah dengan menggunakan teknik endoskopi dan koloskopi seperti yang saya terangkan dahulu bagi pesakit-pesakit wanita pula selain daripada memastikan tidak ada penarahan dalam usus mereka juga patut melakukan pemeriksaan sakit puan untuk memastikan aa, mereka tidak ada masalah yang seperti aa, fibroid dan lain-lain yang boleh ditangani dengan sedikit penyiasatan daripada ginekologis mereka jadi uh, kalau kita lihat dari segi rawatan pula uh, kita ada pilihan sama ada kita menggunakan tablet ataupun secara suntikan untuk uh, memberi zat besi pada badan kita. Tablet memang mudah tetapi kebanyakan tablet yang kita boleh ambil untuk zat besi, mereka agak mempunyai beberapa side effect yang penting seperti mual, seperti masalah sembelit dan sebagainya. Jadi tak semua orang boleh um, menggunakan tablet untuk memulihkan um, masalah um, darah mereka. Jadi sebagai alternatif mereka boleh juga menggunakan suntikan secara intravenous. Memang ini hanya dapat dilakukan di hospital sahaja tetapi sekiranya tidak ada pilihan lain mereka boleh datang uh, sebulan sekali untuk um, infusion tersebut. Okey, sekiranya langkah-langkah itu tidak dapat dijalankan maka seterusnya mereka tidak ada pilihan lain daripada untuk mendapat transfusi darah. Kita memang cuba untuk elakkan daripada perkara ini berlaku kerana risiko jangkitan kuman dan juga risiko di mana kita tidak compatible dengan darah yang kita beri. Jadi kalau boleh kita nak kurangkan risiko-risiko tersebut dan juga darah ini sebenarnya adalah satu komoditi yang sangat penting ya. Kita perlu penderma untuk memberi darah kepada kita. Jadi kalau boleh kalau kita tak perlu darah, mungkin ada orang lain yang lebih memerlukannya. Okey. Jadi uh, cara satu cara untuk menangani uh, masalah ini ialah memastikan diet kita uh, betul. Kita pe mungkin perlu melakukan peralihan diet dan uh, seterusnya sekiranya uh, kita masih lagi um, tidak uh, tidak pasti apakah punca mengapa kita kekurangan zat besi ini adalah penting untuk kita berjumpa dengan doktor kita dan supaya uh, siasatan awal dapat dilakukan. manalah tahu ini adalah gejala yang membawa kepada penyakit-penyakit yang lebih serius di masa depan. Okey. Jadi sekiranya ada apa-apa soalan atau pertanyaan untuk saya, anda boleh uh, terus menghubungi saya melalui uh, email ini ataupun layari halaman saya. Okey, sekian, terima kasih.